Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak menyeru universiti di negeri itu untuk memasukkan kursus reka bentuk litar bersepadu IC ke dalam kurikulum utama pengajian kejuruteraan elektrik dan elektronik. Menterinya Datuk Seri Roland Sagah berkata ini selaras arah tuju negeri untuk melahirkan generasi profesional berkemahiran yang diperlukan dalam dunia teknologi dan inovasi yang sentiasa berubah. By integrating IC design into our academic offerings, we lay the foundation for a vibrant and dynamic local ecosystem that attracts professionals, researchers, and businesses. This activity in turn fosters collaboration, knowledge exchange, and the development of cutting-edge solutions. As a result, Sarawak could become not just a hub for technological advancement, but also a magnet for talent and innovation. Roland berkata demikian semasa berucap di majlis penutupan Train the Trainers, pembangunan bakat dalam semiconductor dan reka bentuk chip. 20 ahli akademik dari pelbagai institusi latihan dan pengajian tinggi di negeri ini telah menyertai program berkenaan selama 4 minggu sejak 8 Januari lalu. Modul program memberi fokus kepada pemerkasaan peserta bagi melengkapkan mereka dengan pengetahuan, alatan serta metodologi terkini.